Salam sejahtera dan salam perpaduan. Terima kasih kerana memilih channel ini. Jangan lupa tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti info terkini. Pelakon Syarnas Ahmad mengorak selangkah dalam kariernya apabila melibatkan diri dalam bidang perniagaan aiskrim yogurt yang sehingga kini sudah mempunyai 5 cawangan. Syarnas berkata pembukaan cawangan kelima Hello di Mahkota Melaka merupakan hadiah istimewa bersempena ulang tahun kelahirannya yang ke-38 pada 30 Ogos lalu. Alhamdulillah sudah ada 5 cawangan dan insya Allah saya akan buka 1 lagi cawangan dalam masa terdekat. Pembukaan cawangan terbaru ini juga saya anggap hadiah sempena hari jadi saya pada 30 Ogos lalu, katanya. Dalam pada itu, Syarnas berkata dia berhasrat untuk membuka cawangan jenama es krim itu di seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Tidak hanya itu, pelakon itu turut memasang impian melebarkan perniagaan berkenaan ke Indonesia selepas melihat sambutan menggalakkan daripada pelanggan. Saya memang terharu dengan sokongan ditunjukkan rakyat Malaysia yang menanti Hello dibuka di negeri kelahiran mereka. Insya Allah jenama ini akan menembusi pasaran di seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak termasuk Indonesia, ujarnya.